Cuaca minggu ni memang tak menentu. Tapi Pak Long mai ke kebun pagi ni, alhamdulillah, cerah, cantik, sejuk. Baru dah senang nak buat kerja, baru dah syok nak buat kerja. Tengok sendiri ni. Pak Long sajalah ambil pemandangan sikit. Hak tempat yang elok lah. Semua takkan Pak Long nak ambil kan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cek-cek Pak Long, apa khabar? Pak Long doakan hampa semua sihat sejahtera. Terima kasih banyak-banyak kerana hampa mai tengok di channel Kebun Abah. Pak Long bermula di pot ngopi Pak Long. Walaupun hampa nampak Pak Long macam sihat saja, tapi ada juga di kalangan hampa yang perasan masa Pak Long duk buat video ni kadang-kadang batuk-batuk sikit. Oleh itu, Pak Long baca komen tu, Allah, Pak Long rasa macam seronok lah. Bila ada kawan-kawan kita yang bagi cadangan kat Pak Long. Pak Long buat macam ni nak bagi hilang batuk. Buat macam ni nak bagi hilang batuk. Macam tu lah. Adalah 2-3 cadangan. Dan cadangan-cadangan yang mereka bagi ni ada berkaitan dengan kebun. Dan Pak Long memang ada tanam tu. Jom. Pak Long cerita satu-satu apa cadangan untuk Pak Long hilangkan batuk Pak Long. Let's go. Sejak 4 bulan lepas, Pak Long dah mula ambil ubat darah tinggi di sebelah pagi. Kemudian Pak Long juga ambil ubat kolesterol di sebelah malam. Oleh kerana Pak Long ambil ubat yang berjadual macam tu, Pak Long rasa Pak Long kena minum ayak biasa ni, ayak putih, ayak masak, ayak tapis ni dengan banyak. Bismillah. Setiap hari, Pak Long akan habiskan minum ayak sekurang-kurangnya 2.7 ni, satu botol ni. Bukanlah sekali langgah macam tu saja. Tak. Pagi minum sikit, tengah hari minum sikit sampai ke malam. Pak Long akan pastikan sekurang-kurangnya satu botol besar ni. Okey cek, berbalik kepada cadangan hampa. Macam mana Pak Long nak menghilangkan batuk. Di sana tu, ada satu pokok. Nama dia pokok limau kasturi. Pak Long rasa dah ada buah. Mungkin buah tu belum masak. Dan ini adalah buah yang kali ke-5 ke ke-6 ke, Pak Long tak tahulah. Tapi ada sepokok tu memang rimbun sangat. Jom Pak Long nak bawa tunjuk ke hampa macam mana cadangan daripada kawan-kawan kita. Mari kita baca dulu cadangan ni. Ni dia cadangan daripada kawan kita. Pak Long nak baca. Mu tak tahu dia tak buah nama. Assalamualaikum Pak Long. Waalaikumsalam. Tak baik lagi ke batuk? Tak baik lagi cik. Dah dekat 2 minggu dah ni. Ni satu petua nak bagi kat Pak Long. Bagi hilang batuk. Ambil sebiji limau kasturi. Hak besar kelingking. Cuci. Kunyah. Tapi rasa pahit sikit lah. Selamat mencuba. Dengan izin Allah. InsyaAllah sembuh. Amin. Amin. Okey jom. Kita pergi tanam. Kita bawa pisau. Bawa ayak. Kita basuh dulu. Pak Long dulu ada tanam 2 pokok. Ni tinggal sepokok saja. Ini dia, pokok limau kasturi cik. Ni limau kasturi ni, satu-satu pokok kadang-kadang dia boleh buah sampai 100 biji. Ni lah. Dia kata ambil besar kelingking saja. Sat Pak Long nak pacak kamera dulu. Seorang kita kata ambil yang kecil ya. Ni besar, Pak Long ambil yang kecil ya. Ni boleh lah, kecil. Bismillah. Suh dulu. Oh, duduk. Bismillah. Ni tak masuk lagi. Silap-silap pahit apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sembuhkanlah batukku ya Allah. Bismillah. Ya Allah, pahit. Masam. Masam cik, masam. Boleh tahan juga. Pak Long tak pernah makan macam ni. Rupanya
bila kita makan ni, bahagian ayak dia tu memang dah dia masam. Tapi bila habis bahagian ayak masam tu, bahagian kulit dia tu, sedap. Bahagian kulit dia tu rasa macam apa? Buah pelam putih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak noh. Boleh lah. Mungkin sehari boleh buat dalam 2-3 kali. Tapi ada satu lagi cadangan yang Pak Long rasa okey juga. Dia kena tambah dengan toyu. Kita ambil sebiji lagi. Ni baca. Kita baca cadangan ni. Cik, mari kita baca cadangan yang kedua. Cadangan yang kedua ni sama juga macam hak tadi ni. Tapi dia kata, Pak Long, cuba minum kicap. Campur limau kasturi. Letak kicap dalam sudu dan perahkan limau kasturi. Pak Long tak bawa camca ni. Ni kita ambil, kita buh toyu, kita cak ya, kita makan macam tadi. Mai. Ni cik, Pak Long buat toyu. Kita ambil sebiji limau kasturi macam tadi. Bismillah. Kita basuh dulu. Okey. Pak Long belah sikit sebab Pak Long nak buh toyu di tengah ni. Macam tu. Toyu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Sedap ke? Sedap. Dia rasa macam kita duduk menyicah garam belacan. Sedap. Hak ni lagi sedap je. Terima kasih banyak-banyak. Hak mencadang kat Pak Long. Pak Long tak pernah makan macam ni. Buat toyu. Kalau hangpa nak makan saja pun boleh macam ni. Memang ni. Masuk tangan. Terima kasih banyak-banyak apa yang cadang kat Pak Long. Nanti kalau sembuh dengan izin Allah, Pak Long ucapkan terima kasih banyak-banyak lah kat hangpa yang prihatin tengok Pak Long duk batuk-batuk macam ni kan. Dan moga apa yang hangpa kongsi dengan Pak Long ni, dan Pak Long pula buat video kongsi dengan orang ni, menyebarkan ilmu-ilmu hangpa, petua hangpa bagi kat Pak Long ni. Moga-moga kita mendapat rahmat, mendapat syafaat, mendapat pahala daripada orang yang buat turun apa petua ni sampailah ke Pak Long, sampailah ke siapa-siapa yang tengok ni. Amin ya Allah. Ada satu lagi petua. Sedap, serius dia sedap. Makan dengan toyu lagi sedap. Pak Long lah ni dah mengalami batuk dan sesama selama 2 minggu. Dan satu daripada cadangan hampa untuk melegakan batuk ialah yang lain lah. Pergi cari garlic ataupun bawang putih. Kita bakar. Kemudian penyek sikit. Makan dengan madu. Hak tu pun boleh. Lah ni Pak Long tak ada. Jadi Pak Long habak saja ke hampa. Kita baca cadangan ni. Tu. Pak Long buh tak ni. Mungkin bagi hampa yang tak percaya ke ataupun tak kisah ke dengan apa petua-petua kampung, petua-petua lama ni, Pak Long minta maaf. Tapi Pak Long tetap nak buat sebab Pak Long ni susah sikit lah nak makan ubat batuk. Sebabnya hari Khamis hari tu nak abang hampa, pagi sebelum Pak Long pergi kerja, pergi sekolah, Pak Long minumlah ubat batuk daripada klinik kerajaan. Minum je pukul 7 pagi. Pak Long pun start motor pergi kerja. Sampai di sekolah pukul 7.30 pagi, Pak Long dah melelong. Pak Long pegang dinding, Pak Long duduk tempat Pak Long. Pak Long ada kelas pukul 7.40. Jadi Pak Long nak buat macam mana ni? Nak pergi tak boleh ni. Rasa pening, rasa mengantuk. Lepas tu Pak Long tak mau minum lagi lah. Pak Long terpaksa cakap kat kawan Pak Long, tolong pergi tengok kelas Pak Long Ustaz. Pak Long tidur Ustaz sampai pukul 8. Tak boleh nak bangkit. Tidur dalam surau, tidur Ustaz. Itulah kalau beza antara
ubat tradisional dengan ubat klinikal lah. Tapi Pak Long tak menafikan ubat klinikal. Hak mana hampa rasa boleh, kita jalan. Terima kasih banyak-banyak kerana hampa mai tengok di channel Kebun Abah. Pak Long buat video ni nak tunjuk kata di kebun kita juga ada ubat-ubat yang mungkin rasi dengan kita, mungkin sesuai dengan kita. Dan Pak Long kongsi idea, kongsi petua daripada kawan-kawan kita juga. Salam jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.